Kemarin ada pengumuman penubuhan sebuah republika yang diberi nama Kaotole di eh, Myanmar oleh kompul Karen atau Karel. Bangsa Karen ini adalah merupakan salah satu bangsa di Myanmar untuk perang dengan uh, Burma sejak lama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saudara-saudari para penonton yang budiman sekali eh. Uh, ha. Ha, Penubuhan Republika Kautulening dibuat oleh Nerdamia, ha. Uh, anak kepada General Bo Mya Dan ini uh, sudah tentu menyebabkan uh, konflik di Myanmar bertambah lagi lah. Nah. Ha, uh, sebab Myanmar ni bukan saja Port Karin. Kepulai-kepulai lain pun, bangsa-bangsa lain pun nak berdeka. Not... Dari sudut unik-unik antara bangsa, hujah utama kerajaan kau tulis ialah hak menentukan nasib sendiri. Ataupun uh, dipanggil dalam bahasa Inggeris, right to self-determination. Uh, seperti uh, termaktub uh, dalam tiga wafikah, tiga dokumen Pertama sekali, deklarasi hak asasi manusia sejagat. Kedua, perjanjian antarabangsa hak sivil dan politik. Ketiga, perjanjian hak ekonomi sosial dan budaya. Tiga-tiga prinsip uh, memang mengaktiraf hak sesuatu bangsa untuk menentukan masa depan politik mereka. Ha, terutama jika berlaku penindasan bersistematik. Namun, begitu unde-unde antara bangsa sangat berhati-hati dalam membezakan antara dua hak. Yang pertama, hak menentukan nasib sendiri dari dalai yang dipanggil internal self-determination yang membolehkan ha, sesuatu bangsa itu berhak otonomi, boleh merentah secara otonomi atau persekutuan federal atau demokrasi. Pasal lagi, pasal lagi pula, dipanggil hak self-determination luar, iaitu external self-determination. Ini adalah pemisah dekor dan pembentukan negara baru. Dalam praktik global, antarabangsa pemisahan hanya diakterap secara meluas apabila berlaku penjajah asing. Kalau ada kena jajah, nah, boleh berpisah, boleh merdeka. Atau, seorang lagi, ha, eh, terdapat percabulai hak asasi manusia yang ekstrim, yang berterusan. Setiap tiada jalan penyelesaian dalamnya langsung, tak ada langsung. Nah, maka boleh berpisah boleh mendeka, boleh tubuh uh, negara sendiri. Dari perspektif pandangan masyarakat antarabangsa, uh, Myanmar masih diiktiraf sebagai sebuah negara berdaulat. Prinsip keutuhan uh, wilayah pada bawah bermula ini uh, sering diberi keutamaan eh, uh, berbanding untuk pemisah mereka. aning gitu dunia antarabangsa dia tengok gitu tengok kesatuan dan keutuhan uh, Burma tu oh, diberi keutamaanlah. Eh, Ini bermaksud pengisytiharan Republik Kaotole eh, tidak serta-merta membawa pengiktirafan -e antarabangsa. Sejarah menunjukkan bahawa banyak gerak ke pemisahan uh, gagal untuk nak mendapatkan pengiktirafan -e daripada Allah walaupun mempunyai segala-galanya ada kekuatan, ada raya, ada kuasa pula nak mengetap. Tengok di Myanmar, mereka ada wilayah kaji tak boleh nak masuk. Mereka ada bangsa yang atau etnik rakyat deh yang memberi sokongnya duduk wilayah-wilayah tertentu dekat sepada ini, bukan saja oleh Karen atau Karen ni saja Pok lain, pok ada pok Shan, pok lain, pok ada juga wilayah wilayah mereka. Ha, tapi itu tak cukup lagi untuk nak mendapat penginterface antara bangsa. Dan satu faktor uh, kritikal, satu faktor yang memang menjadi masalah kepada uh, orang karen bangsa karen sendiri, iaitu perpecahan dalam negeri. Antuk uh, orang karen sendiri ini Ha, berpecah, berpuak-puak, berpati-pati. Ini adalah antara faktor yang paling bermasalah. Dari, ini melemahkan aha, aha, bangsa Karen itu sendiri nak muncul sebagai bangsa yang bersatu. Ha, menyukarkan usaha untuk nak mendapat sokongan antarabangsa. Dan dah lah dia pecah abdale do berdek sama kemari tidak bersatu eh walaupun dok berperang dengan Myanmar ha, sama, sedera, sama sendiri sama sendiri depa-depa juga ha, maka ha, nak dapat sokongan antarabangsa ha, tidak ada payah lagi tanpa sokongan majoriti politik oleh Karim sendiri ha, menjadi tuntut eh, negara merdeka lemah rapuh dari sudut Legitimasi dalamnya mana syarikat ada kerja, komplotan tak ada. Ada sekali penubuhan negara baru uh, di Sepadet Thailand dan Myanmar ini membawa implikasi besar uh, kepada kompleks Asia sendiri. De. satu keselamatan uh, Sepadet uh, antara Thailand dan Myanmar yang kedua alere pelari banyaklah orang akan lari jadi pelari negara ASEAN pula secara tradisi menolak pemisahan wilayah dan berpegang pada prinsip tidak campur tangan dan menjadikan pengaturan kau tu hampir mustahil dan jaga pada masa pada tahulah tapi learning dia okay. jadi apa yang saya boleh buat ke Dalam dal bidang pengisyare republik kau tule adalah isyarat politik yang kuat menjadi simbol kekecewaan rakyat karen terhadap kerajaan yang ada sekarang ni tapi belum cukup kukuh, kukuh dari sudut unde-unde dana diplomatik untuk diterjemahkan sebagai negara berdaulat. Ha, tu, jadi Dalam realiti politik antarabangsa hari ini Pendiri eh, sejarah sahaja tidak menjamin Pengetir penegara eh, Tanpa kesatuan dalamnya. ini eh, Patu ada pula mana sokongnya geopolitik eh, Dalam yang kuat eh. Jadi menyebabkan pengisyarah Republik Kautolik mencerminkan krisis berpanjangnya antara etnik Karen dan negara Myanmar itu adalah jelas namun dari sudut undang-undang antarabangsa dan politik serantau ASEAN ia masih berdepan dengan halang yang besar tanpa pengiktirafan masyarakat antarabangsa sokongan yang menyeluruh rakyat Karen sendiri maka penubuhan Negara Kautolib pada waktu ini mungkin berhadapan dengan kegagalan. Kecuali dapat yang semua uh, rakyat uh, Karen uh, dan semua uh, parti, pergerakan politik, semuanya sokong, saya baru boleh keluar untuk nak mendapatkan pengetahuan uh, di luar. Jika cukup syarat, dan diterima oleh masyarakat antarabangsa uh, penubuh Republik Kau Taule akan berjaya. Kali saja yang saya boleh berkongsi dengan adik kakak semua dalam video ini. Terima kasih kerana menonton sekian. Wassalam.